Kalimah iyo tiba selajar ba umam kalimah badan. Bagus. Dohon selajar ini. Iya. Layang. Bagus punya Piki juga ya. Mel Piki apa Piki? Hai. Ini kan sini aja, re. Sini saja kamu, re. Dari situ. Kau buang motor dua tu dengan mukanya. Mana mangga ni? Lagi di atas. Napo. Siapa yang punya layang-layang tu? Bara jinga laut abang dong mama. Tiada selaja akan. Hei, orang akeh wala selaja nami. Semata ku tenda biru tegedek. Nanti luar nabi makan layak. Ini nai berasa hobi rolling. Wagu ini nono mas eh. Kalau batu fikri mana pun paa. Kalau nak bodoh pakai aja yang tahu bawa anak ya. Gak kecamburi. Jangan tarik betul ni. Kiri layaknya. Orang. So serasa kan ini di belakang ni. Tidak oleh saya. Walaupun beli akal balik boleh ni. Dikirim di ketau. Induk air beli air rakan tau. Kecampur air rakan. Iyo. Dia paki tau ni selente ketau mau. Ada esen tau iman. Atas tasi. Ain. Kecil. Pati kena nungah ke? Pati re ni, buah apa kena nungah aja ni wasin dede. Ya. Abim bau kok? Tengah pikir ambil. Tiba sungku senambi kenapa nak kiri? Kiri. Baru sarawu, baru sarawu. Silo. Tip kata. Unne tu mepota. Wah tip kata, om nahu beli tau ye dere. Apa tahu kendede lu akan nak midi sih? Hari lebih kiri. Yeah. Akak nak kamera doh apa kak? Wara berselajar cikta. Ada mau doh tahu apa ni? Yenan mampu aje. Kalau tempuran pasti bau rujukan. Barang apa bang deh? Tiarangi. Cawan hari beli lima bang. Cawan.